Sekarang saya makan ini kedai daripada orang Malaysia punya, nama kedai itu Restoran Melaya. So dia letak nama semua, selamat datang semua. So hari ini saya lama tak makan kari. So hari ini saya makan kari ayam dengan ini kari dia. Memang sedap, memang sedap. Dengan nasi putih dengan ini, wah betul-betul rindu eh. Dia letak tersantan semua tu, memang macam mana orang India masak. Memang sedap makan. Lepas tu dia bagi saya roti canai free lah. Ini roti canai. Dia cakap, you, tak apalah, you datang daripada Malaysia. Saya bagi kat saya untuk belanja, dia cakap. Dia belanja. Ha, sebab apa? Macam mana saya kenal? Saya kenal. Ini saya, bila saya duduk hotel, eh, ada seorang budak apa penuntut. Dia daripada Penang. Dia belajar dekat sini. Dia part-time kerja dalam hotel yang saya duduk sekarang lah. So dia yang rekomenkan ini kedai dekat sedap, you pergi makan cik je kak. So hari ini saya datang sini lah, ini dia. Harga dia tak mahal, 1,000 yen. 1,000 yen lebih kurang 33 ringgit lah. Okay eh, bye.